بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين ومستممات PARA PELAJAR sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran pada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 15.09.2021 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in Kitab Fathul Mu'in masih lagi perbincangan kita dalam rukun solat yang keenam iaitu i'tidal rukun solat yang keenam i'tidal setelah kita bangkit dari rukuk apakah yang ada di sana selain daripada doa-doa yang telah kita baca dalam siri yang lepas para pelajar tengok uh, bagi jemaah yang ada naskah hijau ini cetakan baru ni warna hijau muka surat puluh bagi jemaah yang pegang versi yang awal cetakan lama muka surat 83 yang barunya 90 yang lama 83 jadi kita terpaksa kena sebut dua dua versi lah kalau tidak tak jumpa cari tempat tengok di tengah-tengah dan disunatkan doa kunut bagi sembahyang subuh iaitu di dalam i'tidal pada rekaat yang kedua i'tidal rekaat yang kedua sembah yang subuh itu selepas zikir yang ratib apa mana zikir ratib zikir yang biasa kita sebut itu dia panggil zikir zikir ratib apa mana zikir ratib ha? zikir yang kita baca dah dalam rokok kita ha. Uh, tengok dalam kitab ni zikir ratib tu maksud dia yang sunat ha, zikir ratib yang sunat tengok di muka surat sebelah dia tu yang sunat mengikut yang aujuhnya Mana pendapat yang kuatnya Sampai kepada kalimah Min syai'in ba'du Tengok di muka surat yang sebelum ini Muka surat 88 Muka surat 88 Tengok di bawah tu dan disunatkan ia berkata Semasa Tegak berdiri Bagi iktidalnya itu Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ama syi'ta min syai'im ba'du. Ini sampai kepada ba'du. Maknanya bukan kata kita kena gopoh-gopoh cepat-cepat. Rabbana lakal hamdu. Terus angkat. Angkat apa ni? Angkat takbir, angkat kunut saja. Lak. Maknanya kunut ni setelah kita baca zikir yang asal dia. Rabbana lakal hamdu mil as-samawati sampai ke min syai'im ba'du. Ini kata di Tuan Syed sampai di situ. Uh, jadi kita kena ingatlah zikir asar dia tu. Zikir asar. Zikir asar dia tu. Uh, kita kena. Kena kekalkan. Ha, jangan tak kekal. Fathul Mu'in Dalam kitab Fathul Mu'in ni kita. Kita duk bincang kitab kita, kita, Fathul Mu'in. Arab. Baiklah para pelajar sekalian. Bagi pelajar yang ada kitab asli dia ni, nama dia Fathul Mu'in ni menarik kita ni. Di antara naskah yang yang eloklah kalau kita nak beli kat. Hmm tengok dia punya kitab ni kalau kita terjemah biar ada apa ni ada terjemahan dia tu menarik baik para pelajar sekalian mm maknanya kita kena nak dan juga ah tengok dia kitab dan juga Dan juga disunatkan kunu itu dalam iktidal akhir bagi sembah yang witir. Aha, kita tengok di sini, tempat kunu. Cikgu tengok dalam bahasa Arab dia kata, lafak yang paling mudah sekali. Wa kunutun bisubhin wa witrin nisfin akhirin min ramadhan. Kita kena... Wa bisairi maktubatin linazilatin... Ambil setakat itu dulu. Dia kata apa ni? Wa kunutu Wa kunutu bisubhin Mana kita kena baca kunut Semaya subuh Fi i'tidal Raka'atihi thaniyah Ba'da zikri ratib Alal awju Wahwa ila min sya'in ba'du Itu satu tempat Mana tempat yang kita nak bincang ni para pelajar sekalian Di mana tempat dia tempat dianya iaitu uh, di selepas kita waktu kita iktidal iktidal waktu mana dalam subuh dan iktidal akhir solat witir yang teras separuh yang kedua Ramadan separuh kedua Ramadan kenapa Lilit tiba kerana ikut nabi wa yukrahu fin nisfil awwali ka baik itu matan lafaz dia sekarang ni saya nak masuk pada perbincangan para pelajar sekalian kita bincang sikit tajuk ni dalam kitab ni ada dua perkara tengok balik kepada kitab dua perkara yang pertama dan disunatkan doa kunut bagi sembahyang subuh iaitu dalam i'tidal pada rakaat yang kedua sembahyang subuh itu selepas selepas apa selepas zikirnya ratib dia dia li ra aliy ta itu jadi melayu tu sebenarnya ratib tak boleh ada ya ratibun ratib zikir, zikir yang tetap ha, mana dalam kita eh, tidak ini kita baca mana kena kekalkan zikir yang tetap itu yang sunnah sampai kepada min syai ba'du. baik itu yang pertama letak nombor satu perbincangan kita tentang kunu yang kedua dan juga disunatkan kunut itu dalam iktida yang terakhir bagi sembahyang witir separuh akhir bulan Ramadan. Kenapa? Bagi ittiba, yakni mengikut amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan makruh membaca kunut pada separuh Ramadan yang awalnya. Sebagaimana juga makruh membacanya pada waktu baki lain. Baki lagi dalam setahun. Maknanya dalam pekoh ni kata makro kita pergi baca kunut witir selain daripada malam 16 hingga akhir Ramadan. Itu je. Sepanjang tahun tak boleh. Ha. Menariknya dalam kitab kita ni jazahullahu khaira ada tambahan daripada pengat, pengat, pengat dia kata walaupun demikian ada kau tuan-tuan tanda ini penting bagi anak ada kaul maknanya ada pendapat yang menyatakan boleh berkunut pada witir akhir walaupun tidak Ramadan. Maknanya kita boleh kunut sepanjang tahun. Dan tidak juga makro kita witir nis keduanya. Maknanya awal daripada awal Ramadan lagi boleh. Ini berdasarkan lehak kepada At-Tarsyih nama kitab. Baiklah para pelajar sekalian. kita tengok pandangan ulama' dalam masalah ini sebab anda tengok ada khilaf di sini. Khilaf ulama tentang masalah uh, kunut ni. Kita nak baca ke tak nak baca? Ha. Allahu akbar. Dia kata Fa innal qunut fi salatil fajri kunut baca kunut pada solat subuh itu mukhtalafun fihi bainal fuqaha berbeza pandangan antara ulama-ulama. Ada yang mengatakan sunat sepanjang tahun. Ini pandangan mazhab syafi'iyah wal malikiyah. Ada yang mengatakan tidak sunat. Pandangan siapa ini? Hanafiyah al-ahna wal hanabilah. Tuan-tuan tanda. Jadi timbul soalan kenapa kita pergi Mekah orang tak baca? Sebab dia mazhab hambali. Imam dia mazhab hambali. Dia tak baca. Mazhab Hanafi juga tidak baca. Baik. Uh, maka al-imam al-tirmizi imam al-tirmizi al ni dia suka bawa pandangan-pandangan ulama di akhir kitab dia di akhir bab mana bila sebuah hadis dia sebut dalam sunan al-tirmizi daripada al-bara bin azib meriwayatkan bahawa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qanata fi salati subhi wal maghrib nabi kita kunut pada subuh dengan maghrib Maka timbullah perbincangan ulama wafil babi. Qala uh, Abu Isa dengar kata di Abu Isa At-Tirmizi ikhtalafa ahlul ilm fil qunut fi salat al-fajr. Berbezanya pandangan ulama-ulama uh, tentang kunut pada salat subuh. Kunut pada salat subuh dalam syarah dia Tuhfatul Ahwazi dia syarah kepada Bukhari Tirmizi ni dia sebut nama. Tuan-tuan tanda nama ni. Nak tengok berapa orang yang kata boleh kunut solat subuh. Fadhahab uh, aksarun nas. Ramai di kalangan ulama minas sahabati wa dan ulama kemudian daripada mereka daripada ulama-ulama di seluruh dunia ala isbatil mengatakan, qunut mengatakan kunut subuh ni ada di antara ulama itu siapa dia a'immah di antara imam-imamnya ala minal a'immah wal fuqaha Abu Ishaq Abu Bakar bin Muhammad Al-Hakan bin Utaiba Muhammad wa Malik bin Anas wa al-Hijaz wal Auza'i wa aksar ahli Syam wa Syafi'i mazhab Syafi'i wa ashabuhu ini di antara ulama yang mengatakan boleh boleh a uh, boleh apa ni subuh. baik wa khalafahum fi zalik ulama yang mengatakan tak ada solat tak ada kunut pula siapa dia uh, ulama lain pula yang mengatakan tidak ada kunut oh, kunut ni tak ada hmm. sebab apa masing-masing ada dalil ada hujah dia ia mengatakan sedemikian dia kata sebab jadi kita kata khilahlah ulama dalam masalah ini dalam masalah Uh, masalah uh, kunut ini kerana itulah para ulama Islam mengatakan uh, ti, kita mengat, boleh mengat, boleh letakkan bahawa kunut ini di antara di antara masalah yang menjadi perbincangan ulama mereka mengatakan ada yang mengatakan isbatul kunut ada yang mengatakan kunut ni dibaca pada waktu nazilah apa mana nazilah nazilah ni maknanya waktu ada bencana baru kita baca kunut jadi kita kata Alhamdulillah. Jadi jelah lah kita ulama tabi'in. Ulama di kalangan sahabat dan tabi'in. Uh, yang mengisbatkan. Mengisbatkan kunu ini. Dan ada di kalangan mereka yang tidak mengisbatkan. Jadi kita kata dua-dua tu ada pandangan ulama. Maka bolehlah kita letak kunu ini dalam perkara khilaf di kalangan ulama. Siapa nak baca, baca. Siapa yang tak nak baca, boleh tak baca. Wallahu Wallahu'alam. Sama juga dalam masalah uh, hmm, Masalah apa tadi? Yang kedua ni uh, Masalah Witil Dalam fiqh uh, kita Syafiq kata Witil ni kita boleh baca Waktu mana Waktu uh, Apa ni Setengah Ramadan Yang kedua saja Awal-awal tak boleh Jadi ada ulama' mengatakan Boleh je ya kita baca Sepanjang tahun boleh kita baca sepanjang tahun. Tengok dalam pengarang kitab kita pun dia bawa bawa apa? Dia bawa pandangan yang mengatakan boleh. Tidak makruh. Ha, jadi alhamdulillah uh, para pelajar sekalian kita cara ringkas lah perbincangan kita ni, huraian kita ni ringkas. Um, maknanya kalau contohnya malam ni saya bangun solat witir kita nak baca kunu, boleh ke tak boleh jawabnya boleh ramai ulama mengatakan nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar kepada cucu dia doa kunu itu boleh dibaca sepanjang tahun awal ramadan ni kita nak baca macam masjid Mekah boleh boleh kalau nak ambil separuh daripada ramadan seperti di tempat kita pun kita kata boleh mana dalam masa ini ada keluasannya wallahu a'lam. Baik para pelajar sekalian, kita pergi kepada perbincangan yang yang seterusnya. Tengok di nota di bawah. Dan di bukan nota ni kitab ni. Dan disunatkan kuno di dalam sembahyang lain yang diwajibkan itu selain daripada subuh. Ha, bila di dalam lima itu solat lima waktu itu dalam iktidar rakaat yang akhir walaupun bagi orang yang masbuk membaca kunut beserta imamnya kerana terjadinya bencana dia panggil kunut nazilah tulis kita ni kunut nazilah ha kunut kerana bencana ingat tak waktu bunuh mula kawit mari dulu kan imam-imam kita diarahkan supaya baca kunut ha itu dia panggil kunut kerana ben bencana ha. yang berlaku ke atas muslimin Walaupun bencana itu berlaku atas seseorang yang manfaat dirinya mengena ke atas orang lain. Misalnya seperti tertawanya orang alim. Orang seorang orang alim ditawan oleh musuh, maka satu negeri sunat kita doa kuno minta Allah selamatkan dia. Atau tertawannya pahlawan muslimin. Dan itu adalah bagi ittiba yakni mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sama sahaja dalam bencana itu seperti takut. Ha, maknanya kita dalam ketakutan boleh kita baca baca apa? Baca kunut. Dalam sana kita takut kita boleh baca kunut. Dan waktu tak takut juga boleh kita baca uh, baca kunut. Kita kata masya-Allah. Hmm. Maknanya bencana belailah macam berlaku benda-benda yang Uh, seperti takut itu terhadap seteru yang beragama Islam juga yang juga yang kelaparan juga wabak ha, tengok dalam kitab kita jelas bencana ini sama ada bencana tu kita takut kerana musuh ataupun kerana kelaparan maknanya kemarau teruk sangat ataupun apa-apa sajalah dan juga wabak jadi ha, yang kita sekarang ni covid ni termasuk dalam dia panggil pandemik mana wabak mana boleh kita baca kunut di situ dan sembahyang yang lain daripada yang wajib lima itu ialah sembahyang sunat walaupun sembahyang hari raya boleh baca kunut nazilah ketika berlaku bencana dan sembahyang yang dinazarkan maka tidak disunatkan uh, membaca kunut itu dalam keduanya yakni sembahyang sunat dan sembahyang yang dinazarkan tetapi tidak dimakruhkan kunut nazilah dalam keduanya itu seperti yang disebut dalam kitab Tuhfah. Maknanya kalau kita uh, dia naknya kalau boleh kunut nazilah ni bukan hari raya dan bukan juga nazar. Hmm. Tapi boleh kalau nak buat. Itu maksud tak usih kita. Hmm. Dan disunatkan membaca kunut baik itu baik pada subuh atau atau kunut nazilah. Nah ini cara Tulis tepi kitab Cara kaifiat membaca kunut Kaifiat membaca kunut Dengan mengangkat kedua belah tangan Gini kita angkat Supaya kedua-dua itu bertentangan dengan kedua bahunya Ni bahu, kita angkat macam ni Mana dalam kunut biasa kita angkat setakat ni <tuh> Allahumma hadini fi man hadait Walaupun dalam hal membaca pujian-pujian Allahumma hadini fi man hadai wa afini fa inna fa inna ka taqdi wa la yaqdu ali fa itu dia panggil pujian seperti dalam doa-doa yang lain bagi ittiba tuan syekh kita ni dia suka dia guna bagi ittiba yang mengikut dalil perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita buat nabi kita angkat tangan maka kita juga kena angkat angkat tangan Dan dikala berdoa bagi menghasilkan sesuatu seperti menolak bala daripadanya selama baki umur hidupnya. Ah ni. Ini ini kan kita selalu ada juga tengok kadang-kadang ustaz-ustaz kita, tok-tok lebay kita ni bila dia doa semaya hajat, Allahumma Allah marfa'na dia balik tangan. Balik tangan ke bawah ini. Haa, macam mana kita nak tengok ada sunnah ke tidak? Ah ni kita lihat dan hendaklah menadahkan tapak tangan hala ke langit mana bila waktu kita minta kita kena angkat tangan ke atas angkat tangan mana ke langit gini dan bila menolak bala yang telah mengenakan ke atasnya hendaklah dia mengadapkan kura tangan ke langit tak mana? belakang tangan ke langit akak gini Rasa tuan-tuan puan-puan mungkin ada tengok. Tapi puan paling sikit. Tuan-tuan tengok ustaz-ustaz yang pergi masyarakat Melayu ni suka ke panggil orang semaya hajat. Nah, imam mula-mula gini doa. Kemudian gini. kita tahu lah waktu dia begini tu. Waktu dia terbalik tangan. Maknanya waktu tu dia minta tolak bala. Tolak, tolak. Baik. Setakat tu dulu. Dan dimakruhkan khatib dalam masa berdoa. Baik, kita nak berhenti sini. Nak berhenti, manakah dalil perbezaan waktu minta angkat gini, waktu tolak gini. Ha, tengok dalam kitab kita ni. Uh, masalah kata Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Fi istihbab. Hadis Nabi kita berdoa daripada Ibnu Abbas tu Nabi kita doa ketika peperangan Badar Nabi kita angkat tangan madda yadaihi kata Imam Nawawi di sini istihbab kita mengangkat ang angkat tangan ketika berdoa sebab nabi kita angkat tangan kan ittiba tadi dan kita angkat tangan sampai sampai ada sama ada di sini dada ataupun sampai ke bahu oh, angkat kita kecuali ketika istisqa ada kalanya tinggi nak tinggi gin angkat dalam hadis nabi kita sebut iza saaltumullaha fasaluhu bi butuni akuf fikum wa la tasaluhu bi zuhuriha kalau kamu minta mintalah dengan perut tangan kamu jangan minta dengan belakang bila kita minta ya rabbi berilah kepada aku gini gini nak minta gini Jangan minta dengan macam ni. Ini terbalik. Hadis ini rawahu Abu Dawud. Maka kata di para ulama, hadis ini menunjukkan bahawa semua doa sama ada sama ada kita minta ke tolak bala, ke gini belaka. Tapi ada juga yang menyebut tentang waktu nak tolak bala buat gini sebab apa? Ha nah, kita tuan-tuan kena ingat ada satu hadis Hadis Anas. Hadis Anas ni masyhur riwayat oleh Imam Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam istasqa. Dia minta hujan. Waktu minta hujan, fa asyara bi dhahri kaffihi ila samaa'. Nabi kita isyarat belakang tangan dia ke langit. Gini duduk. Allahu akbar. Maka timbullah dia punya perbincangan ulama. Kata Nawawi qala jama'atun min ashabina. Uh, sebahagian daripada ulama syafi'i mengatakan bahawa uh, fi kulli doa li raf'il bala semua doa-doa untuk tolak bala seperti kemarau dan paunya an yarfa'a yadaihi wa yaj'ala zuhra kafai ila sama kalau tolak bala kena tak gini belakang tangan ke langit wa iza da'a li su'ali shay'in wa tahsilihi kalau dia doa nak minta Ja'ala batna kafe ila sama Perut tangan dia gini Itu kata Imam Nawawi dalam Muslim Dia syarah kepada hadis ini Wa qadih taju Hibban mereka berhujah dengan hadis Anas tadi Bahawa Nabi Fa'asyara bizahri kafe ila sama Nabi kata angkat dengan langit Maka timbulah doa ada ulama mengatakan bahawa nabi kita sallallahu alaihi wasallam memang angkat gitu waktu istiswa. sebab apa sebab minta hujan mananya sesuai ya rabbi turun hujan macam isyarat gitu satu kumpulan satu kumpulan lagi ulama menafsirkan hadis ni dia kata bukan angkat begini nabi kita angkat begini tapi tinggi sangat sampai peruk, belakang tangan ni nampak macam duduk ke atas Ha gitu wallahu alam maka kita mengatakan perkara ini setelah saya baca-baca banyak pandangan ulama dia kata al amru fihi wasi' Kalau orang buat gini Allahumma dfa'annal bala wal waba tolaklah bala dia dia paling belakang kita kata silakan. Kalau orang kekal dengan begini pun alhamdulillah adanya wajih dalam masalah ini. Uh, baru ni orang tular gambar video solat istisqa di masjid Madinah. Masjid mana macam mana? Ini mesti masjid haram. Imam dia buat gini. Ha, kita kata masya-Allah. Imam tu tatbik hadis yang menyebut tentang nabi kita angkat ke, ke belakang. Jadi kita kata dalam masa ini ada perbincangan untuk para asatizah, para pendengar sekalian kalau tengok ustaz-ustaz kita bolak tolak gini, Allah merfak tolak bala ni buat gini, kita kata tak bolehlah kita engkar. Bagi kita talibul ilmi, perluaskan bacaan, perluaskan perbincangan, banyak keharmonian insya Allah. Baiklah. Saya tak boleh panjang-panjang di satu tempat ni, panjang lagi kita nak bahar ni. InsyaAllah. Hmm, sudah. Baik, tengok kita kita. Dan disunatkan kunut dalam sembahyang lain yang diwajibkan. Ya Pak. Kaif ya. E, tangan tadi. Dan dimakruh. Tengok muka surat 51. Dan dimakruhkan khatib dalam masa berdoa. Dalam masa berdoa mengangkat tangan. Ha, jadi waktu doa dalam khutbah Jumaat. Tak payah angkat tangan. Kita pergi tongkat kita. Allahumma fili tongkat. Tak payah angkat tangan ada ada kata isyarat isyarat gitu dengan jari gini dan di dalam kitab Fathul Jawad ditambah tidak disunatkan menyapu muka mana lepas pada kita doa walaupun kita angkat tangan sapu muka tak dan lainnya selepas daripada kunut mana lepas habis kita doa kunut turunnya tangan tak perlu sapu muka Uh, bahkan segolongan kata bahawa makruh menyapu dada ada setengah orang kan? bila habib wasallallahu alaihi wa sallam Muhammad gosok dada Tak, itu makruh muka lagi tak angkat terus jatuh turun bawah alhamdulillah jelas di kitab ni adapun tentang makruh mengangkat tangan itu ialah waktu membaca khutbah yang lain daripada khutbah istisqa khutbah minta hujan adapun eh uh, dalam membaca di dalam maca khutbah minta hujan maka para ulama dengan terang menyatakan sunat baik para jemaah sekalian kita jelas di sini kalau kita khutbah istisqa istisqa itu makna minta hujan khutbah apa istisqa minta hujan maka kita boleh angkat tangan kita boleh angkat tangan untuk berdoa Allahum, Allahumma Allahumma Allahumma, arithna, Allahumma anzil اللهم al علينا الغيثة ولا تجعلنا من qanitin boleh angkat tangan boleh angkat gini sampai kan dalam hadis tadi sampai nampak macam Nabi kita balik tangan padahalnya dia angkat tinggi itu satu pandangan ada kata tak memang dia angkat gini menunjukkan bahawa minta turun hujan turun hujan Wallahu alam. baik para pelajar sekalian kita cuba ringkaskan perbincangan dan di antara bacaan kunut yang disunatkan ha, bacaan kunut ni Tengok dalam kitab. Di antara bacaan kunut yang disunatkan. Dalam kitab kita ni ada. Dalam kitab perisai muslim. Bagi jemaah yang ada perisai muslim. Tengok di muka surat. Satu dua tujuh. Yang ada dalam handphone cari ya tulis. Kunut dengan Q. Kunut. Tulis kunut keluar. Di antara bacaan kunut yang di yang dibaca. اللهم اهدني في من هديت وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت Tabarak ta Rabbana wa ta'alait hmm. Itu satu riwayat Ada lagi di sini Falakal hamdu ala ma qaday wa astaghfiruka wa atubu ilai. Jadi panjang lah nah, Jadi dalam riwayat-riwayat ni banyak Tuan-tuan boleh baca Dalam perisai Muslim ni dalam kitab ni pun ada Makna dia menarik Wahai Tuhanku tunjukkanlah aku bersama mereka yang telah engkau tunjukkan Maknanya Allahumma hadini Tuan-tuan kena ingat makna ni sangat penting. Ni baca pergi semayang subuh, pakai angkat tangan tak tahu apa makna, rugi kita. Kita kena niat bahawa aku doa ni minta hidayah. Minta Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita, Allahumma hadini fi hadait. Ya Allah tunjuklah aku bersama dengan orang yang telah engkau beri petunjuk. Ha, baru kita terasa, angkat tangan tu biar kita menggetar. Ya Allah, Allahumma hadini tunjukkan aku. Ha, baru, barulah kita terasa. Yang kedua dan sihatkanlah aku bersama mereka telah engkau sihatkan. dan uruskanlah aku bersama orang yang telah engkau uruskan dan berkatilah aku pada nikmat yang telah engkau kurniakan dan hindarilah aku daripada sebarang kejahatan yang telah engkau tetapkan maka sesungguhnya engkau penghukum dan tidaklah dihukumkan dan uh, ke atas engkau, dihukumkan keatasan engkau sesungguhnya tidak akan hina orang yang engkau muliakan dan tidak akan mulia orang yang telah engkau hinakan maha mulia engkau wahai Tuhan kami dan maha tinggi ha, setakat ini hadiah riwayat Abu Daud dalam kitab ni ada tambahan lagi ni ha, falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik itu di antara bacaan baik kita pergi lagi kepada bacaan lain pula banyak lagi bacaan ni tuan syekh kita ni macam-macam riwayat dibawa sini dan disunatkan tengok disunatkan pada akhir kunu itu dibaca selawat wasallallahu ala nabiyyina muhammadin kita baca selawat dan salam wasallallahu wa wasallallahu wasallim মানে allahumma salli wasallim nah ha, kalau kalau kata, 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 kata wasallallahu ala wasallam dia gitu je cara salla sallam wasalli wasallim hmm dan juga salam kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak disunatkan di awal kunut. Mana selawat dengan salam ni akhir kunut. Habis dah kunut baru kita selawat. Dan disunatkan bagi orang yang sembahyang seorang diri dan imam bagi jemaah yang tertentu yang rela imam membaca ayat-ayat dan zikir-zikir panjang dalam sembahyang menambahkan kunut yang terlepas itu dengan kunut Sayyidina Umar. Ha, dia kunut Sayyidina Umar ni panjang sikit. Yang biasa beliau membacanya dalam sembah yang subuh. Ha, dia kata sini bayar salam subuh. Di antara bacaan, tengok dalam kitab ni. Dalam kitab kita ni ada. kitab kitab Perisai Muslim ni ada. Ha, Tuan-tuan baca sini lah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka. Hmm wa nakhsha azabak inna azabara inna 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 azab Rabbika, inna azabak bil kafirin mulhak. Allahumma inna nasgal, nasta'inuka, wa nasta'ufiruka, wa nusni alaik khaira, wa la nakfuruka, wa nu'minu bika, wa nakhdaulak, wa nakhlau ma yakfuruk. Ah, panjang bacaan-bacaan ni. Alhamdulillah, saya rasa tuan tuan boleh uh, boleh ambil dalam kitab perisai Muslim. Ada lagi bacaan lain yang disebut. Uh, Allahumma inna na'udzu bi ridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika mink la nuhs la uhsi sana'an 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsi. Jadi alhamdulillah para pelajar sekalian kita ada beberapa riwayat uh, bacaan kunu yang warid sama ada dari nabi ataupun daripada sahabat tuan-tuan uh, tuan -tuan bacalah zikir-zikir uh, yang ada di sini. Jadi ana tak habiskan bacaan. Untuk bacaan ini ana syurkan Tuan-tuan pergi kepada syarah kita kepada perisai Muslim. Anda ada syarah panjang. Bacaannya, terjemahannya. Uh, untuk kali ini kita fokuskan kepada hukum perbincangan. InsyaAllah. Baik. Uh, Allahumma inna nasta'inuka dalam, dalam kitab ni kita Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'ufruka wa nasta'adik wa nu'minu bika wa natawakkalu alaika wa nusni alaika al kullah. Nashkuruka wala nakfuruk wa nakhla' wa natruk man yafjuru. Allahumma iyyaka iyyakan na'budu wa lakana nusalli wa nasjud, wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak in 'adhabakal jiddabil kufari mulhiq. dia boleh baca dua Mulhik, mulhiq mulhaq. Baiklah tuan-tuan uh, para pelajar sekalian kita pergi kepada hukum uh, Dan bila kunut subuh tersebut mula-mula itu ialah sabit dari Nabi SAW maka hunutlah didulukan. Ha, tengok ni Tuan Syekh kata. Tengok dalam kitab. Dan apabila lafak kunut yang sabit dari Nabi SAW maka kita utamakan ia itu. Yang mula-mula tadi lah. Yang mula Allah Mahdini Fiman Hadid tu. Ha, sebab itu apa ni bacaan yang diajar oleh Nabi SAW kepada cucu dia maka hendaklah kunu itu didahulukan daripada yang ini yang Sayyidina Umar ni. Yaani ha. di amalan yang, yang diamal oleh Sayyidina Umar. Mana kita mula yang itu dulu. Kalau ada masa panjang sambung lagi. Itu maksud dia. Bukan maknanya nak memperkecilkan bacaan Umar, tapi kita mula uh, dia apa ni? Kita mula dengan yang yang maksur daripada Nabi sesiapa yang maka dari itu, sesiapa yang hendak membaca mana-mana satu dari sahaja daripada keduanya, maka hendaklah ia menghadkan kepada baca kunut yang awal. Mana yang awal? Allahumma hadini fi man hadith. baca yang tu jelah. Kalau boleh sambung lagi, sambung lagi. Dan kalimah-kalimah ini, kunu ini, kalimah tu tulis tuan-tuan, maknanya bacaan kunu ini tidaklah ditentukan. Maka kerana itu bolehlah dibaca satu ayat bagi mengganti kuno itu dalam doanya. Bila dikosakkan sebagai doa, misalnya seperti ayat akhir surah Al-Baqarah. Kita baca Rabbana fil lana wa li ikhwana allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka innaka ghafurur rahim. jadi ini ini di antara doa yang surah apa tu? Rabbana filana. Suratul Hashri. Syuhan. Jadi doa, maknanya kita boleh baca ayat yang memang dikosak doa. Jadilah dia tu. Maka kalau ia kosakkan doa, jangan dikosakkan Quran. Kalau tidak makruh dan tidak madai kunu itu. Maknanya, tuan-tuan para pelajar sekalian, kita dapat faham di sini kunut itu luas. Sebab itulah bila orang pergi Mekah, kadang-kadang dia susah hati. Sebab imam dia Hambali, dia tak baca kunut, kita pun rasa macam tak nak pergi solat subuh di Masjid Haram. Ha, jangan. Sebab bacaan kunut tu kita boleh jap pendek. Sami Allahu liman hamidah, rabbanaka alhamdu mil as-sama. Apa itu? Allahumma hadini fi man hadait wa'afini fi man 'afait. Imam rakom. Eh, eh, sujud kita pun wasallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi ajmain rukuk. Eh, sujud sekali dengan dia boleh je. Ha, contohlah kalau tuan masih lagi berpegang mesti kena baca kunut. Ha, kalau kita sudah bertoleransi, sudah berlapang dada bahawa kunut ni salah satu daripada sunat, imam tak baca kita pun ikut dia tak baca. Bagiannya tidak menjadi masalah apa-apa dah. Sebab eh, Nabi sebut dalam hadis Innamaj'ilal imamu liyutamma bihi dijadikan imam itu supaya kamu ikut dia wa iza kabbara fakabbiru wa iza sajada bila dia takbir mu ikut takbir bila dia rokok kamu rokok sujud sujud dia tak baca kunut kita tak payah baca kunut ai hey. kenapa hai hey? kunut ni bukannya rukun lain lah, kalau imam tinggal rukun ni dia tinggal sunat ab'ad dan bagi dia tidak sunat bagi imam yang mazhab hambali dia tidak sunat dia tinggalkan jadi kalau kita ambil hadis nabi kata ikut imam ikut jelah baik saya ni mazhab syafi'i tulen tak pernah tak baca kuno. Apa cara ringkas? Dan tidak syarak pun kena angkat tangan. Sambil-sambil kita duduk. Uh, Antidal eh, tu boleh baca. Banyak sangat penyelesaian sebenarnya. Kepada para jemaah sekalian. Yang tak boleh menyesalnya apa dia. Yang tak boleh menyelesaikan masalah. Apabila Tok Syekh tu. Tok Syih tu. Mengapi-apikan. Jangan semalaman dengan imam. Imam tak baca kuno. Tapi kalau makmum cedik. Kalau uh, jemaah cedik. Ustaz. ke subuh ni kalau tak baca kuno? Eh tak batal sunat. Ada. Sa Ni saya dapat sendiri dapat dapat laporan ada ada tok syekh bawa jemaah dia solat di bilik sebab imam tak baca kunut. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Ha, jadi biarlah kita bertoleransi berlapang dada dalam masalah-masalah seperti ini. Ajak kepada jemaah sebab itulah ana bagi ana cara saya mengajar ana suka kemukakan pandangan-pandangan tadi. Tadi kita dengar pandangan ramai orang yang baca kunut. Kita kata kenapa? Sebab supaya kita orang yang baca qunut ni tenang, orang oh, ramai juga yang baca. Tapi saya minta maaf, anda tak sebut semua ulama-ulama uh, yang baca yang tak baca. Kalau kita istiqsa panjang lagi, ya eh, nanti kita tengok dalam masa lain yang kita boleh khususkan perbincangan khilaf-khilaf ulama ni. Baiklah, tengok kitab. Dan demikian juga disunatkan yang baca doa semata-mata doa. Walaupun yang tidak datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni tidak maksur boleh je. Tapi utamakan Selepas kita baca Rabbana lakal hamdu oh, Rabbana lakal hamdu Kita baca Allahumma dini Sampai ke akhir Kemudian kita tambah doa yang kita nak Ya Allah aku nak tu Ya Allah aku sakit sembuhkan Ya Allah Semua doa kita boleh baca Kata Syekh Ibn Hajar Dan pendapat yang aujo Pendapat yang jelasnya Orang yang membaca kunut bagi nazilah Tuan-tuan tanda Tanda tepi tu Kunut nazilah Makna kunut ketika berlakunya tidak berlakunya apa? Berlakunya bencana ataupun ketakutan. Ia ni bila suatu bencana atau bala umum kata muslim berlaku Hendaklah ia membaca kunut subuh dahulu Allahumma dini dulu Baca tu Sampai ke akhirnya Kemudian ia khatamkan dengan membaca doa Meminta supaya Allah angkatkan bala itu Sepatutnya begitu tapi anak dengan sendiri ada imam yang baca kunut nazilah langsung tak sebut kawi. Tak sebut bencana ini. Dia baca kunut ni, kunut subuh ni. Sebab inna kata kedi wassalamualaikum. Rokok sujud. Kita kata mana kunut nazilahnya? Kunut nazilah ni kunut kerana bencana. Jadi apa bencana yang berlaku itu yang kita kena sebut. Ya Allah bantulah saudara kami di Palestin. Ya Allah bantulah kami di saudara kami di Rohingya contohnya. Ya Allah angkatkan kawi langsung tak sebut fa inna kata kutisnya, kamu dia sujud kita kata ini imam yang tidak peka yang tidak peka dengan persekitaran dan tidak tahu realiti kenapa dia baca kunut nazilah ha. kemudian alhamdulillah pihak pejabat agama keluar teks ha, barulah nampak ada apa orang panggil berpijak di bumi nyata maka kalaulah bala itu adalah seperti kemarau panjang Maka ia boleh membaca doa Yang dibaca dalam sunat istisqa. Boleh juga kita tukar ke kunuk Dan hendak imam menjaharkan kunuk Menjaharkan mana kuatkan bacaan kunuk itu Kunuk nazilah itu Sunatnya Walaupun dalam sembah yang seriah Contoh kita salat zuhur Tapi waktu kunuk kita kuatkan Supaya makmum boleh aminkan bacaan Kalau tidak macam mana amin Baik dan hendak imam menjaharkan kunu uh, jangan makmum yang tidak mendengar kunu imamnya dan orang yang sembahyang maka hendak keduanya duanya baca kunu azir dalam sembahyang sir itu secara sir mutlakon ha uh, jadi kalau kita tak dengar imam baca waktu eh, tidak tu imam baca perlahan ataupun kita solat seorang itu maksudnya Maka adalah keduanya membaca kunut nazilah. Dia baca juga secara perlahan. Ha, jangan tak baca lah. Jadi dah imam, kita tak tahu. Imam dia, dia nak baca kuat, dia takut. Ni solat zuhur ni macam-macam pula jadi. Ha, maka kita kata boleh. Hmm. Hmm. Baik. Maknanya makmum, kalau imam contohnya, imam baca perlahan, kita nak baca kuat tak boleh makmum. Jadi kita baca perlahan juga. Dan disunatkan makmum mengaminkan secara jahar, secara suara yang nyaring bila ia mendengar kunut imamnya untuk doa bagi kunut itu. Dan selawat kepada nabi sallallahu juga dalam adalah termasuk dalam ke dalam doa. Maka adalah ia mengaminkannya mengikut yang aujuhnya pendapat yang jelasnya. Adapun pujian dalam kunut, ha ni dengar ni pujian dalam kunut itu mulai daripada fa'in naka taqdi sampai ke akhir kunut maka makmum membaca dengan suara perlahan sebab apa imam pun perlahan kita baca perlahan jugalah ada pun makmum yang tidak mendengar kunut imamnya ataupun mendeng ia, mendengar suara imamnya tapi tidak memahaminya uh, isu isu perlahan tadi ada ada masalah sikit tuan-tuan dan puan-puan Anak duk perhati tengok Sebahagian daripada makmu dia tak kerti pun kuno Jadi kalau kita fa'in nak kata kita diam Dia berdiam juga ha, Rugi Bagi anak lah dalam suasana begini Eloklah imam terus je baca kuno Perhabis Fa'in nak kata kuti wala yuqda alaik Fa'innahu la, fa la yadillu man walaid Baca habis Cuma makmu baca sendiri Tak payah amin ikut imam baca kalau kita berhenti, dia berhenti juga. Kecuali yang pandai, yang pandai dia akan baca sendiri. Yang tak pandai dia akan senyap. Nah, jadi kita kata rugi dua kali. Baik. Adapun makmu yang tidak mendengar kunu imamnya, ataupun ia mendengar suara imamnya tapi tidak memahaminya, tidak memahaminya, maka nelaik ia membaca kunu dengan sir, dengan perlahan. Jadi jelahlah kepada kita para para jemaah sekalian dalam masalah kunut ni masalah khilaf ulama. Jadi kalau ada orang tak baca kita nak eh, jangan sampai kita tak ikut dia. Ni ada setengah orang dikatakan aku tak nak ikut sebab dia tak baca kunut. Lah, kunut tu termasuk dalam sunat. Perkara sunat dalam solat subuh, bukan bukan rukun. Mana kalau dia tak baca pun subuh dia sah. Kalau dia baca, khilaf ulama ni sah juga. Alhamdulillah. Jadi jangan duduk orang panggil berkelahi dalam masalah ni. Ah, dengar imam. Pak imam, dengar. Dan dimakruhkan bagi imam mengkhususkan doa bagi dirinya iaitu dalam doa kunu. Kerana dilarang ia mengkhususkan doa itu bagi diri saja, maka hendaklah imam membaca ihdina. Eh, Hei, dia kata dalam kita Allahu ni Allahumma hdini, tak akan nak ubah. Tak. Bila jadi imam sebab ni saya. Bila kita nak baca untuk orang ramai, kita kata Allahumma hadina ya Allah tunjukkan kepada kami hidayahkan kepada kami barulah makmum boleh amin ha. dan semua ganti nama dan ganti nama di belakangnya itu hendaklah diucapkan dengan bentuk jamak ramai dengan bentuk kami ihdina afina tawallana barik lana waqina semua tu na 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 belakang hmm. dan dasarnya ialah doa lain lagi Allah demikian ia ni imam dimakruhkan mengkhususkan doa bagi diri saja bila ada makmum di belakang. Mana kalau makmum kita dengar imam baca Allahumma ufin li wali wali daya. tak payah amin. Dia doa untuk dia. Kenapa kita nak amin untuk dia saja? Dan yang ditentukan larangan itu, yang ni larangan makruh, mengkhususkan doa bagi diri sendiri saja bila menjadi imam. Selama tidak ada datang riwayat yang lain daripada demikian itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Walhal ia imam dengan menggunakan lafaz ifrad atau seorang diri adapun yang didapati riwayat nabi menggunakan lafaz yang bermaksud seorang diri walaupun baginda menjadi imam maka tidak makruh. Contohnya waktu doa peribadi. Maaf, doa bukan untuk untuk individu. Macam rabbighfirli warhamni. Doa ni kita tidak suruh amin semua kita kena baca maka ketika itu tak jadi masalah imam tak aya tukar rabb rabbighfir lana warhamna la rabbighfiri tapi waktu kunu sebab makmum na amin maka apa ni allahummahdina waafina itu kita itu perbezaan jangan pula lepas ni dengar imam baca rabbighfir lana warhamna waafina waaf Allah sebab semua kita itu baca masing-masing dan allahumma ya ni dalam doa iftitah jangan kata irsilna yakni doa iftitah pun doa masing-masing maka masing-masinglah baca walaupun dengan jamak mufrad dengan lafaz mufrad alhamdulillah kata setengah huffaz kata setengah huffaz ni huffaz ni imam-imam hafiz ah ha, qala ba'dul huffaz sesungguhnya semua doa-doa nabi sallallahu alaihi wasallam ada lafaz ifrad yakni menyebut imam seorang diri saja dan oleh kerana itu maka setengah ulama berpendapat bahawa lafaz jama atau lafaz memaksudkan orang ramai itu adalah khusus untuk kunut sahaja sebab itu doa untuk ramai dan diminta supaya makmum mengaminkan adapun doa yang tidak amin macam doa doa antara dua sujud doa di akhir solat boleh je kita doa seorang kita wallahu alam itu di antara perbincangan yang sangat ringkas yang mampu kita sampaikan jadi apa yang kita nak nak apa nak sebut kepada para pelajar sekalian iaitu dalam masalah kunut subuh ini masalah bukanlah dijadikan polemik tapi kita ingat inilah di antara uh, perkara yang perlu di diperbincangkan, diperluaskan, diharmonikan supaya kita dapat ke sana dapat apa ni melakukannya dengan tenang. Ana mula-mula balik dulu saya duk fikir macam mana saya nak sampaikan maklumat ini kepada masyarakat. Dengan itu tuan-tuan sedikit pengalaman bagaimana saya nak sampaikan maklumat supaya masyarakat kita ni boleh boleh memahami masalah khilaf-khilaf ini supaya harmoni tidak diapi-apikan dan boleh disenang-tenangkan. Waktu tu sahabat saya Ustaz Zamri Zainal Abidin. Rasanya tuan-tuan kenal nama ni sebab sinonim sangat dengan Radio Aikim. Anak bincang dengan dia macam mana kita nak baca kitab turas, kitab muniatul musalli dalam radio. Dia setuju. Alhamdulillah. Bila sampai bak kunut, ni, tajuk kunut ni saya bincang tentang pandangan ulama bagaimana harmonikan dia. Alhamdulillah, Tan Sri Syekh Imam Besar Masjid Negara dia dengar. Maka dia minta saya bawa kitab ini ke Masjid Negara. Bermula di situlah sejarah saya mengajar, kuliah, Duhar pagi Sabtu sebulan sekali di Masjid Negara Sehingga khatam kitab Muniatul Musalli Sambung pula dengan kitab uh, Kitab yang diterbit oleh Jakim Mesti ke hadis Kemudian kita sambung pula kitab Penawar bagi hati Sekarang ni kita anak kunci syurga Kita kata Alhamdulillah Mudah-mudahan pendekatan yang kita bawa ini harmoni uh, Boleh mendamaikan, menenangkan Bukan memecahkan masyarakat Mudah-mudahan tuan-tuan doakan supaya pendekatan ini pendekatan yang boleh apa ni melapangkan dada, menenangkan hati. Itulah pandangan saya. Wallahu alam, mudah-mudahan Allah Taala beri taufik kepada kita yang terbaik sebagai doa kita dalam kuluh Allahumma hdina fi man hadai. Hidayahkan kepada kami bersama orang-orang yang kau beri hidayah ya rabbal alamin. Taib, tamaklah kita. InsyaAllah dalam siri akan datang kita akan masuk kepada rukun solat yang ketujuh wasabiha sujudu marraini yang ketujuh sujud dua kali subhanakallahul hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh